Nawuz billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain alhamdulillah saya panjatkan rasa uh, syukur kepada Allah Subhanahu taala kerana sekali lagi berpeluang untuk uh, mengadakan sesi live uh, pada petang ini ataupun Uh, sebelah malam lah kalau di tanah air kita di Malaysia uh, yang mana pada uh, hari ini saya ingin uh, kongsikan bersama dengan sahabat-sahabat di halaman uh, My Learning Journey ini uh, tentang uh, persoalan mengapa uh, kita sebagai warga pendidik uh, tidak boleh uh, bergantung hanya kepada uh, gerak hati kita untuk uh, menentukan uh, apakah strategi uh, mengajar yang terbaik yang seharusnya kita lakukan uh, Hal ini menjadi lebih uh, kritikal pada pandangan saya uh, jika kita rujukkan ia kepada sahabat-sahabat uh, yang berkhidmat sebagai warga pendidik uh, di sekolah-sekolah uh, swasta, ya, sekolah terutamanya sekolah-sekolah agama swasta uh, Bukan kerana apa, kerana di dalam uh, circle berkenaan uh, saya kenal ramai kawan-kawan dan kita sedia maklum uh, ramai di kalangan Uh, guru yang mengajar di sekolah uh, agama swasta ini uh, adalah merupakan individu-individu uh, yang uh, mempunyai uh, kemahiran dan juga kelayakan-kelayakan akademik yang munasabah uh, berkaitan dengan subjek-subjek uh, ataupun bidang-bidang tertentu. Tetapi uh, ramai di kalangan warga pendidik di sekolah uh, sekolah swasta ni adalah uh, terdiri daripada mereka yang tidak mendapat uh, latihan secara khusus uh, di dalam bidang uh, perguruan uh, yang berkemungkinan boleh menyebabkan uh, tidak berlakunya pendedahan ataupun pendedahan yang cukup uh, untuk um, seseorang itu mengetahui tentang uh, mengapa um, apabila kita mengajar uh, ia tidak bergantung semata-mata hanya kepada kemahiran kita terhadap subjek yang kita ajar tetapi juga ada beberapa ilmu dan kemahiran lain yang perlu diambil kira. Um, <coughs> saya banyak memetik um, uh, dalam sesi live ini mungkin daripada uh, sebuah buku yang um, bertajuk um, Understanding How We Learn a Visual Guide uh, yang yang ada saya paparkan di situ yang mana penulis uh, buku ini uh, juga uh, apa ni mereka juga ada mengusahakan uh, halaman uh, web mereka yang mana mereka ini adalah merupakan uh, learning scientist ataupun uh, ahli sains yang uh, pengkhususannya adalah di dalam bidang uh, sains pembelajaran uh, yang mana um, tujuan mereka adalah untuk um, uh, me meyakinkan dan juga mendorong para pendidik supaya memanfaatkan kajian-kajian yang terdapat di dalam uh, sains Uh, khususnya sains pembelajaran untuk memperbaiki kualiti mengajar dan juga belajar. Saya pastekan dekat uh, ruangan komen halaman web mereka yang sangat uh, bermanfaat. Okay. <clears throat> uh, kalau kita lihat kepada uh, persoalan yang uh, lebih awal ya adakah uh, intuition itu ataupun gerak hati itu merupakan uh, musuh kepada pengajaran dan pembelajaran sambil sambil tu kalau ada di kalangan sahabat-sahabat yang ada sebarang uh, pertanyaan Uh, ataupun uh, saranan, maklum balas, komentar, uh, kritikan, uh, kongsikan di ruangan komen uh, InsyaAllah saya cuba uh, respon dan kita cuba hadkan uh, sesi ni mungkin lebih kurang dalam tempoh 1 uh, jam lah Sesi sebelum ni bila saya check balik rupanya 1 jam 40 minit kan, sangat panjang Jadi um, kata penulis buku ini, Our own intuitions as how we learn and how we should teach are not always correct um gerak hati kita tentang uh, apakah cara kita uh, uh, belajar dan juga bagaimanakah cara yang sepatutnya untuk kita mengajar bukanlah merupakan sesuatu yang sentiasa betul uh, kita sedia maklum uh, bahawa uh, adalah merupakan satu uh, perkara yang um, mudah untuk kita faham mengapa apabila seseorang itu menjadi guru uh, dia akan uh, merujuk kepada pengalamannya semasa belajar untuk membimbing beliau mengajar uh, sebelum seseorang itu menjadi cikgu dia sudah pun uh, berapa tahun um, 6 tahun sekolah rendah 5 tahun sekolah menengah sudah so 11 tahun kemudian uh, katakanlah tambah lagi uh, 2 tahun pra universiti uh, jadi 13 tahun kemudian tambah lagi 4 tahun belajar di universiti 17 tahun. Jadi sekurang-kurangnya mungkin ada lebih kurang dalam 17 tahun dia telah menjadi seorang pelajar sebelum dia menjadi seorang tenaga pengajar dan dan sudah tentulah pengalaman semasa kita belajar apabila kita kenang kembali boleh menjadi rujukan yang kita gunakan apabila kita diberikan amanah ataupun tanggungjawab untuk kita mengajar. Walau bagaimanapun, kita mesti berhati-hati kerana tidak semua apa yang kita faham dan kita percaya tentang pengalaman, walaupun ia adalah pengalaman kita sendiri, adalah merupakan sesuatu yang benar. Ini adalah satu perkara yang saya kira sangat penting, ya, untuk kita setkan dalam kepala kita bahawa um kita perlu berhati-hati dengan uh, bagaimanakah cara kita menafsirkan pengalaman kita untuk kita uh, gunakan sebagai rujukan apabila kita mengajar uh, uh, kalau misalnya dalam uh, dalam perubatan contohnya uh, adalah satu perkara yang uh, saya rasa kalau 10 tahun dulu senang sikit nak sebutlah tapi sekarang ni uh, dah jadi uh, mungkin lebih complicated um uh, kalau di dalam bidang perubatan contohnya uh, adalah satu perkara yang mudah dan munasabah untuk kita merujuk kepada tenaga pakar uh, kerana uh, kita tidak boleh bergantung kepada intuition kita uh, untuk membuat keputusan apakah yang baik dan apakah yang buruk untuk tubuh badan kita dan juga untuk rawatan uh, mungkin ada uh, gerak hati ataupun intuition yang mengatakan bahawa um, mengatakan bahawa Uh, adalah tidak sehat ataupun tidak baik untuk kita masukkan uh, foreign object ke dalam uh, tubuh badan Uh, foreign element ya ke dalam tubuh badan kita justru apa sahaja bentuk ubat-ubatan termasuklah juga mungkin cabangnya uh, seperti uh, vaksin imunisasi um, dan lain-lainnya uh, adalah merupakan sesuatu yang tidak semula jadi dan tidak baik untuk tubuh badan kita uh, perkara itu mungkin uh, lahir daripada uh, intuition, daripada gerak hati kita tetapi apabila ianya dijelaskan oleh um, pakar-pakar di dalam bidang tersebut berdasarkan kajian-kajian uh, mereka yang yang berasaskan kepada hard science dan ada hard evidence untuk menunjukkan bahawa kepercayaan itu salah maka uh, tidak susah sepatutnya untuk kita membetulkan kepercayaan kita bahawa oh sebenarnya macam ni uh, kalau pengalaman saya uh, kalau dulu-dulu uh, mungkin uh, saya juga rasanya ada uh, uh, percaya yang <coughs> Ya, percaya bahawa uh, kalau ambil uh, air tulang belakang uh, maknanya dah teruk, kronik dan juga menjurus kepada uh, orang kata uh, kematian lah. Uh, ya, selalulah saya ingat lagi masa saya kecil-kecil dulu uh, bila ada sedara mara ke apa ke terutamanya bagi mereka yang ada uh, sejarah penyakit kanser uh, misalnya apabila dikatakan uh, doktor dah ambil air tulang belakang uh, itu maknanya dah dah tak ada harapan dah tu. ya. Ha, yeah. Jadi benda itu bukan berasaskan kepada sains tapi dia adalah merupakan intuition. Uh, um, hati kita yang kata macam tu. Dan apabila dibuktikan bahawa itu bukanlah merupakan suatu uh, prosedur yang um, uh, yang yang mengundang maut, uh, maka uh, tidak tidaklah sukar sekurang-kurangnya untuk saya, tidaklah sukar untuk saya mengubah kepercayaan saya selama ini dan membetulkannya berdasarkan kepada bukti-bukti daripada hard science tetapi di dalam uh, aspek pengajaran dan juga pembelajaran dalam teaching and learning pendidikan ni uh, ada kecenderungan untuk kita tidak gemar untuk uh, mendengar idea-idea uh, dari atas. idea dari atas ini bukanlah saya uh, rujuk ia kepada politician ataupun birokrat tapi daripada pakar-pakar di dalam uh, learning sciences. Uh, ini adalah uh, mungkin uh, kerana uh, adanya percakapan-percakapan yang mengatakan bahawa saya dah 20 tahun mengajar, saya dah 15 tahun mengajar, uh, saya uh, ada banyak pengalaman uh, mananya benda-benda yang tidak berkenaan yang dijadikan sebagai alasan untuk tidak uh, mahu uh, di, uh, ditunjuk ajar ataupun dibetulkan oleh kajian-kajian uh, yang dilakukan oleh pakar-pakar uh, di dalam uh, bidang yang berkaitan dengan teaching and learning ni tadi. Uh, itu satu perkara yang uh, saya nak tekankan. Jadi, uh, mengapakah... Uh, berbahaya untuk kita bergantung kepada intuition uh, di dalam soal uh, mengajar dan belajar dan ini adalah mesej uh, khusus yang saya kongsikan dengan sahabat-sahabat uh, terutamanya warga pendidik daripada kalangan guru-guru uh, yang mengajar di sekolah-sekolah swasta uh, ada dua dua sebab yang dinyatakan oleh uh, uh, apa ni uh, Yana Weinstein di dalam uh, buku yang saya rujuk ini dia kata pertama sekali ialah uh, our intuition Uh, can lead us to pick the wrong learning strategies um, kecenderungan hati kita, gerak hati kita boleh mendorong kita untuk memilih uh, strategi uh, pembelajaran yang salah ha, yeah. kemudian yang keduanya uh, once we land on a learning strategy, we tend to seek out evidence that favors the strategy bila kita dah um, memilih uh, strategi pembelajaran yang salah Kemudian kita akan terjebak pula di dalam confirmation bias Untuk mencari dalil-dalil ataupun bukti-bukti Yang menyokong strategi pembelajaran yang salah yang kita pilih tadi Jadi di sinilah bahayanya apabila kita berpegang dalam keadaan semikian rupa Oleh yang demikian, guru-guru yang terbabit di dalam apa ni Uh, pendidikan di sekolah-sekolah swasta khususnya sekolah kerajaan saya tak saya saya tak sentuh supposedly sepatutnya guru-guru yang mengajar di sekolah kerajaan yang merupakan certified teacher yang berkelulusan daripada IPG dan juga fakulti pendidikan yang dah ada diploma dan juga ijazah uh, di dalam uh, science pembelajaran sepatutnya uh, mempunyai uh, garis panduan yang jelas uh, mengapakah uh, intuition versus um, Uh, evidence based dan juga research ini tidak seharusnya uh, bertembung dan kita tahu bagaimanakah hendak memprioritikannya kan jadi um, kita boleh um, uh, lihat di sini hmm, apa perkara yang saya uh, petikkan <coughs> saya ambil contoh misalnya ada uh, tiga ada tiga perkara yang popular di dalam uh, pengajaran dan juga pembelajaran di sekolah-sekolah uh, tetapi <coughs> ia mungkin tidak benar bukan mungkin tidak benar ia tidak benar <coughs> ya misalnya kita boleh uh, lihat uh, contohnya uh, tiga perkara yang uh, boleh kita sentuh yang pertamanya adalah uh, environments that are rich in stimuli improve the brains of preschool children. Ini yang yang mungkin uh, salah faham uh, pertama yang uh, boleh kita jadikan contoh mengapa kita kena manfaatkan kajian-kajian uh, yang dibuat berkenaan dengan hal ini. Yang mana uh, contoh yang pertama ini mengatakan bahawa persekitaran pembelajaran yang mempunyai rangsangan-rangsangan yang maksimum yang tinggi kepada otak uh, uh, yang rasa rangsangan yang tinggi akan memperbaiki uh, apa ni otak dan juga kebolehan belajar, pemikiran kanak-kanak uh, prasekolah. Uh, dan menterjemahkan kepada idea ini ialah uh, di uh, dijadikanlah uh, tempat belajar kanak-kanak prasekolah ini misalnya dekat tadika kan, uh, kindergarten kan contohnya uh, berwarna-warni penuh dengan uh, hiasan, poster, gambar uh, dan pelbagai uh, uh, visual yang diletakkan um, memenuhi kiri kanan atas bawah depan belakang di sekolah-sekolah ni tadilah. Uh, ini adalah kerana uh, this belief describes the idea that young children should be exposed to many interesting things to see and explore and often manifests uh, itself as gaudy, visually noisy classroom. Ha uh, ya ini merujuk kepada kajian Erikson pada tahun 2017. Jadi bila kita percaya bahawa Kanak-kanak prasekolah memerlukan kepada stimulation yang banyak untuk membolehkan mereka belajar dengan lebih berkesan maka kita menerjemahkan kepercayaan tersebut dalam bentuk uh, mewarnakan, uh, mem, mem, uh, menceriakan persekitaran pembelajaran ini dengan keyakinan bahawa ia akan menjadikan kanak-kanak belajar dengan lebih berkesan. Walau bagaimanapun Um, menurut uh, kajian yang dilakukan oleh uh, penulis buku ini uh, Dua orang learning scientist ni tadi uh, Mereka mengatakan bahawa um, Kepercayaan ini uh, Salah satu daripada punca munculnya kepercayaan ini Adalah apabila uh, berlakunya misapplication of studies performed in other species uh, yeah, Maknanya kajian asalnya pada tahun 1960-an dulu Dilakukan ke atas tikus uh, yeah, uh, Yang mana tikus ini uh, dikenal pasti um apa ni um hub apa ni um, hubungan connection between neurons ya di dalam uh, otak uh, apa ni tikus ini um menjadi uh, tidak uh, aktif bila mana dia duduk di dalam uh, suasana persekitaran yang uh, sensory deprived ya, maknanya uh, tidak mendapat uh, sebarang rangsangan daripada persekitaran jadi um, uh, ini membawa kepada kepercayaan bahawa uh, Human needed an enriched environment in order to thrive uh, Jadi manusia pun sama jugalah macam uh, Macam uh, tikus tadi Bahawa dia uh, akan uh, tidak aktif uh, belajar Otaknya tidak akan aktif berhubung ya, Di antara neuron tadi itu um, Bila mana dia tidak dirangsang oleh uh, persekitaran Maka um, sensory deprivation Uh, membawa kepada ee uh, merosotnya pembelajaran. Uh, ya, yeah. tetapi um, uh, ini bahagian yang pertama. Kemudian yang kedua pula ialah um, sensory deprivation itu uh, ketiadaan rangsangan itu uh, adalah sesuatu yang uh, mungkin difahami dalam bentuk yang tak tak berapa tepatlah. Ha uh, ya, yeah. kerana uh, sensory deprivation uh, yang menjurus kepada ee uh, terbatasnya, rosaknya, malah lemahnya kemampuan pembelajaran seseorang adalah sensory deprivation yang ekstrim, yang sangat ekstrim dan yang yang ekstrim ini akan terjadi hanya misalnya di dalam contoh-contoh misal kita kata contohnya dalam kes Gini yang mana Gini ini adalah merupakan contoh kepada ekstrim isolation kita boleh lihat kajian yang dilakukan oleh Fromkin. Krashen uh, Curtis uh, Riggler and Riggler pada tahun 1974 uh, yang mendokumentasikan tentang uh, tentang budak ni yang mana Jenny ni adalah seorang kanak-kanak perempuan yang ditemui pada tahun 1970 ketika dia berusia 13 tahun beliau telah uh, dikurung ya, oleh um, bapanya di dalam bilik uh, dan sepenuhnya uh, terpisah daripada uh, dunia luar, daripada manusia yang lain Uh, sepanjang hayat beliau. Jadi Jenny um, jini ini telah meluah menghabiskan masanya uh, terikat uh, di uh, katilnya uh, dan juga uh, orang kata apa uh, toilet bowl dekat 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 bilik dia itu. Dan apabila um, budak ini telah ditemui uh, oleh uh, cawan welfare um, apa ni pegawai-pegawai ni yang menyelamatkan beliau mereka mendapati bahawa beliau tidak boleh bercakap. Uh, ya, yeah. ini ini adalah contoh Uh, sensory deprivation yang ekstrim uh, dan dan uh, ia lebih menunjukkan kepada uh, uh, rosaknya uh, perkembangan uh, budak itu secara keseluruhannya uh, dan ia uh, bukanlah mewakili realiti yang wujud dalam kehidupan kita untuk kita katakan bahawa kanak-kanak uh, kalau kurang uh, mendapat rangsangan uh, maka Um, kemampuannya untuk belajar akan berkurang maka kita kena tingkatkan ke, um, Ransangan tersebut uh, dengan membanyakkan uh, hiasan uh, lukisan um, poster uh, dan juga hal-hal yang lain di keseluruhan kiri kanan atas bawah depan belakang di uh, learning environment budak-budak ni khususnya di peringkat prasekolah uh, dia, dia tidak tidak begitu malah uh, ada pula kajian yang menunjukkan bahawa Uh, colorful decorations can lead children to shift or split their attention away From the teacher and the current learning task And this can interfere with learning uh, Ini dikupas dalam satu chapter khusus di dalam buku ni um, Kita nakkan something ya Tetapi kerana kita tidak uh, berhati-hati Dia telah membawa uh, kesan yang terbalik daripada yang kita nak tu Kita percaya bahawa kanak-kanak perlukan rangsangan yang banyak untuk membolehkan mereka lebih aktif belajar tetapi kajian menunjukkan sebaliknya bahawa apabila terlalu banyak distraction ya terlalu banyak uh, gangguan uh, dalam persekitaran pembelajaran uh, seorang kanak-kanak itu maka dia menyebabkan uh, fokus dan tumpuan budak-budak ni tadi kepada pembelajarannya boleh terganggu dan ini menjejaskan kualiti pembelajaran ha, ya jadi um, dalam keadaan yang di sini Uh, kita perlu berhati-hati untuk uh, tidak uh, keterlaluan di dalam um, uh, mengenengahkan satu-satu uh, idea mengenai pendidikan Terutamanya apabila ia adalah berasaskan kepada uh, intuition yang saya katakan gerak hati tadi Of course ada contoh-contoh uh, yang uh, lain termasuklah contoh Uh, otak kanan otak kiri dan juga um, kepercayaan bahawa seseorang itu akan belajar dengan lebih baik apabila dia dapat uh, belajar di dalam learning style uh, khusus beliau iaitu sama ada uh, auditory visual ataupun uh, kinesthetic uh, ini adalah merupakan uh, tiga topik yang uh, tiga topik yang uh, popular uh, akan tetapi ia tidak berasaskan kepada uh, kepada kajian Uh, dan uh, ia tidak seharusnya menjadi uh, paksi kepada strategi guru-guru uh, untuk menentukan apakah yang baik dan apakah yang tidak baik di dalam uh, praktis mereka di bilik darjah. Uh, justru rumusan kesimpulan daripada benda-benda uh, yang saya sebutkan tadi adalah sangat uh, penting untuk uh, kita um, um, meng um, mengiktiraf kalau boleh saya gunakan perkataan tu eh. Um, mengiktiraf bahawa uh, di dalam uh, semua bidang yang wujud di alam ini uh, di dunia ini um, ada pakar-pakarnya dan pakar-pakar itu adalah pakar-pakar yang mengasaskan kepakaran mereka kepada ilmu yang benar dan bukannya intuition dan ilmu yang benar itu adalah ilmu yang uh, bersandarkan bukan hanya kepada Rujukan-rujukan uh, yang sahih Tetapi juga bersandarkan kepada Metodologi yang sejahtera Untuk mensabitkan satu-satu perkara Kalau dalam benda-benda yang Hard sciences, uh, mungkin uh, Pembuktiannya lebih um, Lebih teguh uh, Kerana uh, nature Kepada uh, hard science itu sendiri Tetapi apabila dia berkaitan Dengan uh, human sciences Seperti dalam pendidikan, uh, ini adalah Ruang yang uh, mencabar maka uh, soal uh, learning sciences hal-hal uh, yang bersangkutan dengan kognitif emosi um, uh, begitu juga dengan hal-hal yang bersangkutan dengan psikologi pembelajaran topik-topik uh, motivasi uh, ini adalah bidang-bidang yang uh, saya lah bahawa uh, ianya boleh jadi senasib macam uh, business study um, oleh kerana semua orang rasa semua orang boleh berniaga maka orang tidak hormat kepada Uh, ilmu di dalam uh, business tadi uh, malah mungkin ada perkataan-perkataan um, yang yang biasa diketengahkan bahawa uh, tak semestinya orang yang berkelulusan dalam business tadi itu uh, adalah orang yang paling berjaya dalam dalam uh, bisnesnya dan ukuran kejayaan itu adalah keuntungan yang uh, paling besar dibandingkan dengan yang lain. Uh, maka um, why why should we listen to uh, business studies? Experts, kalau boleh disilahkan begitulah. Mungkin tak apa tepat kan. Uh, maka begitulah juga dengan hal-hal pendidikan ini kerana kita semua bekas pelajar, kita semua ada pengalaman belajar dan kita memerhatikan cara cikgu-cikgu kita mengajar dan kita fikirkan tentang um, pengalaman kita semasa belajar, maka kita cuba membuat rumusan-rumusan tertentu Berdasarkan pengalaman-pengalaman kita, sedangkan rumusan tersebut yang berasaskan kepada pengalaman kita tidak semestinya merupakan rumusan yang betul. Uh, jadi, uh, tidak semestinya um, graduan syariah adalah orang terbaik untuk uh, terus secara automatik mengajar syariah. Uh, seorang hafiz yang telah hafiz uh, 30 juzuk Uh, tidak semestinya merupakan seorang yang secara otomatik menjadi orang yang terbaik untuk membimbing pula uh, generasi anak-anak menjadi hufaz dalam generasi yang seterusnya. Melainkan ia mesti dilengkapkan dengan ilmu-ilmu uh, yang berkaitan dengan mengajar. Jadi uh, kalau patah balik pada awal yang saya sebutkan tadi, uh, bila berlakunya satu sesi pembelajaran di sekolah contohnya, bila kita belajar satu-satu benda sama ada kita belajar matematik ke, kita belajar agama ke, kita belajar al-Quran, kita belajar di makmal, pembelajaran dan juga pengajaran itu akan membabitkan tiga cabang ilmu. Ha ya, ilmu yang pertama ialah content knowledge. Ilmu berkaitan dengan kandungan pembelajaran dan ini biasanya dapat dipenuhi oleh mereka yang sudah melalui uh, satu latihan uh, akademik mempunyai ijazah ke, diploma ke or even sijil di dalam bidang-bidang yang tertentu. Maka secara automatik kita dah ada knowledge tentang benda yang uh, subjek yang kita nak ajar tu. Itu yang pertama. Tetapi yang bahagian yang kedua pula kita ada satu lagi iaitu pedagogical content knowledge iaitu uh, uh, bagaimanakah satu-satu Benda itu bagaimanakah satu-satu subjek ataupun topik itu diajar dan juga dipelajari. Ini adalah satu cabang ilmu lain dan ini adalah ilmu yang membezakan di antara seorang graduan syariah penceramah bebas dengan graduan syariah yang merupakan guru kepada syariah. Ya, kerana um, mungkin pendakwah bebas akan menyampaikan apa yang dia telah belajar Kerana kepakarannya di dalam konten benda yang dia nak ajar tu Tetapi macam mana cara uh, benda itu dipelajari bagaimanakah, um, bagaimanakah strategi yang lebih baik untuk membolehkan satu-satu uh, topik itu Difahami uh, oleh uh, murid yang mempunyai kapasiti yang pelbagai <clears throat> Maka itu adalah satu ilmu yang lain iaitu pedagogical content knowledge. Begitu juga seorang yang pandai uh, dalam matematik, um, pedagogical content knowledge adalah yang membezakan di antara seorang pandai matematik dengan seorang guru matematik. Kerana seorang yang pandai matematik dia dia pandai tentang topik berkenaan tetapi dia tidak tahu uh, bagaimanakah caranya uh, topik itu diajar dan juga dipelajari. Maka dalam situasi yang uh, biasa bila dia mengajar murid-murid dapat follow apa yang dia belajar okeylah tak ada masalah <coughs> dan kita tak nampak gap dia. Tetapi uh, apabila ada murid yang bermasalah, ada murid yang tak boleh follow uh, benda yang dia ajar tu. Maka di situ akan um, akan muncul keperluan untuk uh, guru yang mengajar matematik ini menggunakan pengetahuan beyond content knowledge bukan sekadar kepakaran dia di dalam topik yang dia ajar tetapi dia juga mesti ada pengetahuan tentang bagaimanakah topik itu uh, uh, nak di uh, nak diajar dan juga di, dipelajari <coughs> kerana uh, misalnya uh, untuk membolehkan terjadinya um, uh, antara uh, maksudnya antara apa yang cikgu ajar dengan apa yang murid belajar uh, dia mestilah ada ruang yang membolehkan untuk terjadinya connection di antara uh, past knowledge, uh, past experience dengan new knowledge, new experience yang nak cikgu perkenalkan. Maka bila cikgu nak mula mengajar satu-satu subjek bagi cikgu yang ada pedagogical content knowledge, maka dia boleh uh, membuat strategi uh, bagaimanakah uh, apa yang dia nak ajar tu uh, boleh anak-anak muridnya garap berdasarkan uh, pengetahuan sedia ada murid-murid tersebut. Um, uh, saya habiskan dulu yang yang ketiga. Manakala yang ketiganya adalah uh, kita yang first tadi ialah content knowledge, yang keduanya ialah pedagogical content knowledge dan yang ketiganya ialah pedagogical knowledge, ilmu pedagogi iaitu ilmu berkenaan dengan Murid-murid yang belajar tu Bagaimanakah murid-murid tersebut belajar Bagaimana mereka construct Kefahaman mereka Bagaimanakah mereka boleh Mengaktifkan pembelajaran mereka Bagaimanakah kognitif mereka berfungsi Bagaimanakah hal-hal yang bersangkutan Dengan diri murid itu Dalam konteks dia belajar Jadi di sini Guru-guru itu memerlukan kepada kepada ilmu pengetahuan tentang bagaimanakah murid-muridnya belajar iaitu memanfaatkan dapatan-dapatan daripada sains pembelajaran um contohnya di dalam uh, self regulated learning uh, tentang kolaboratif uh, uh, apa ni collaborative learning kemudian ada apa ni kreatif kolaboratif uh, apa ni creative collaboration kan dan hal-hal yang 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 merupakan cabang-cabang daripada benda ni tadi dia kena ambil tahu jadi uh, saya berikan contoh misalnya contoh yang kedua tadi tentang pedagogical content knowledge pelajar-pelajar uh, boleh terjadi kalau sekiranya tidak diestrategikan oleh cikgu, dia boleh terjadi di mana budak-budak ni uh, dah habis uh, subjek, uh, dah habis topik tu tapi dia still tak get the point. Uh, sebenarnya benda ni cakap tentang apa? Uh, kenapa benda ni kena macam ni? Uh, kenapa kena belajar benda ni? Dan sekiranya persoalan-persoalan uh, itu terbiar dan tidak di uh, tidak dijawab um, uh, dan dibimbing oleh guru-guru Uh, maka kalau sekiranya pelajar tu boleh jawab sekalipun berkemungkinan uh, ia datang daripada hafalan beliau ataupun strategi beliau untuk mendepani peperiksaan tapi bila dah habis uh, peperiksaan mungkin dia lupa terus dan dia tak get the point kenapa belajar benda tu jadi saya berikan uh, contoh uh, misalnya semasa uh, beberapa tahun yang lalu ketika uh, saya mengajar di sekolah Khalifah Khalifah Modern School secondary ketika uh, memperkenalkan topik uh, ulumul hadis kepada pelajar-pelajar kan. Jadi saya um, saya lukiskan satu garisan lurus uh, dan kemudian saya tandakan ini adalah nombor satu uh, ini adalah nombor uh, 570, uh, ini adalah nombor 200 uh, 2015. Ya. Yeah? Jadi bila um, bila kita aj ajak budak-budak ni untuk tengok kita kata uh, apa apa yang kamu faham tentang nombor-nombor uh, ni kan. Jadi secara ringkas ni kita katakan satu tu adalah merujuk kepada tahun uh, kelahiran Nabi Isa AS. Kemudian 570 pula adalah uh, tahun uh, kelahiran uh, Nabi Muhammad SAW. Dan 2015, 2015 adalah adalah uh, tahun di mana kita berada pada masa itulah. Jadi saya nak nampakkan kepada pelajar-pelajar bahawa um, dalam tempoh 570 tahun jarak di antara zaman Nabi Isa AS dengan Nabi Muhammad saw, um, komuniti manusia sudah pun rosak, ha, yeah? uh, sudah ter tersasar daripada uh, agama Allah subhanahu wa taala, sehingga sampai masanya untuk datang seorang Rasul yang seterusnya, iaitulah junjungan mulia Nabi Muhammad saw. Jadi, kalau dalam tempoh 570 tahun, pelajar-pelajar, uh, uh, apa ni, dalam tempoh 570 tahun, manusia sudah boleh uh, terbabas daripada uh, ajaran ilahi, daripada petunjuk agama, bagaimana pula daripada tahun 570, membawa kepada tahun 2015. Jadi, kalau kita bandingkan jarak di antara zaman kita dengan zaman Nabi Muhammad SAW, dengan zaman Baginda bersama zaman Nabi Isa AS Maknanya kita sekarang ini Sudah lebih kurang macam Tiga kali ganda daripada jarak Daripada zaman Nabi Isa ke zaman Nabi Muhammad SAW Jadi seolah-olah macam Antara zaman Rasulullah dengan zaman kita ni Macam dah kena ada tiga empat orang Nabi dah ha, ya? Nak menggambarkan jauhnya jarak sebut Dan apakah implikasi kepada jauhnya jarak ini Saya uh, buatkan game yang orang kata apa ni broken radio tu kan radio buruk tu apabila uh, saya paskan uh, sedikit maklumat kepada seorang pelajar dan pelajar tu paskan maklumat tersebut kepada pelajar yang kedua kemudian dia paskan kepada pelajar yang ketiga sampailah kepada pelajar yang terakhir dan ianya memakan masa lebih kurang dalam uh, 20 minit di antara uh, katakan lebih kurang macam 15 ke 20 orang pelajar kan jadi kita kita dengar Bagaimanakah pelajar yang terakhir tersebut mendapat maklumat? Adakah sama dengan uh, yang mula-mula uh, disampaikan tadi ataupun telah berubah? Dan dalam permainan tersebut yang simple, uh, kita telah dapat tunjukkan kepada pelajar-pelajar bagaimana uh, within uh, 15 to 20 students and dalam durasi lebih kurang 20 minit sahaja, maklumat asal sudah pun uh, bertukar uh, di hujungnya. <coughs> Jadi bagaimana pula kalau sekiranya maklumat yang... Yang banyak, yang rumit, complicated Nak dipindahkan daripada seorang kepada seorang Daripada satu generasi kepada satu generasi Dalam tempoh 1400 tahun, 1500 tahun uh, Potensi untuk um, um, Mesej yang sampai pada kita sekarang ini Berbeza sepenuhnya dengan apa yang asalnya disebutkan oleh uh, Nabi kita, Nabi Muhammad SAW 1500 tahun yang lalu adalah sangat tinggi jadi soalan saya yang berbentuk uh, uh, provokasi kepada pelajar ialah adakah uh, agama kita sekarang sama dengan agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang 1500 tahun sudah. Jadi jawapan yang diterima macam-macamlah kan. Um, tapi uh, asas utamanya ialah akhirnya kita katakan bahawa yang menjadikan uh, agama kita sekarang sama dengan agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah kerana maklumat-maklumat, ajaran-ajaran yang disampaikan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sebelum dia sampai kepada anda dan saya di dalam bilik darjah ini, ini adalah kaedah-kaedahnya yang bersifat untuk menjaga ilmu tersebut supaya dia tidak rosak, dia tidak tercemar. Mana-mana yang rosak ada proses saringannya. Mana-mana yang betul ada proses untuk membuktikan betul dan sahihnya hal ini. Dan inilah yang dimaksudkan dengan ilmu Hadis. Ulumul hadis. Dan kita akan belajar mengenainya uh, sepanjang uh, semester ni khusus bersama dengan cikgu yang in charge bahagian hadis ni tadilah Jadi uh, yang cikgu ajarkan itu adalah content tetapi yang saya uh, take over di awal semester itu adalah berkaitan dengan pedagogical content knowledge uh, untuk kita design satu bentuk pembelajaran supaya pelajar get the point Uh, mengapa uh, baga mengapakah benda ini perlu dipelajari dan sebenarnya benda yang dipelajari ini adalah berkaitan dengan apa dan pengalaman murid-murid itu um, ilmu sedia ada dalam diri mereka kita tarik dia keluar kita nampakkan kepada dia bahawa benda-benda yang pernah berlaku dalam hidup dia yang dia pernah nampak yang dia pernah tengok adalah benda-benda yang uh, signifikan relevan untuk memahamkan uh, mengapa begini perbahasannya di dalam ilmu yang cikgu nak ajar tu kan jadi itulah uh, mungkin uh, sebahagiannya, jadi uh, kesimpulan kepada semua benda yang telah uh, saya sebutkan tadi ialah adalah sangat penting untuk kita tidak um, meletakkan intuition kita uh, jauh lebih uh, tinggi daripada kajian-kajian uh, yang dilakukan oleh golongan-golongan yang pakar um, uh, di dalam uh, bidang tersebut kita perlu memanfaatkannya termasuk di dalam bidang pendidikan Islam Uh, dan bagaimanakah cara kita nak uh, membetulkan salah faham ini um, uh, saya tertarik dengan sedikit uh, rumusan di hujung uh, uh, bab di dalam buku yang saya sertakan ini dia kata uh, let's say you have understood why it is not a good idea to put up too many decorations in a learning environment but others believe that visual stimulation is important for learning and they simply don't believe you macam mana kita nak buat kita dah faham dah bahawa kalau dalam satu bilik darjah tu terlalu banyak uh, hiasan decoration um, dia tidak bagus untuk pembelajaran budak-budak sedangkan pada masa yang sama pula ada golongan katalah cikgu ataupun pengetua sekolah ataupun mak bapak mengatakan bahawa uh, dia tak percaya dengan dakwaan kita dan dia nak uh, dia nak pertahankan bahawa benda-benda ni bagus ha yeah. um, kata dia unfortunately simply providing people with accurate information is often not enough to combat misunderstanding malangnya Uh, sekadar untuk men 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 membentangkan kepada uh, audience tentang uh, maklumat yang lebih tepat Selalunya tidak cukup untuk uh, membanteras uh, salah faham ini Malah ada kalanya ia boleh menimbulkan opposite effect Apabila orang akan jadi lebih intense untuk, um, untuk um, mengukuhkan Uh, kepercayaannya terhadap benda yang uh, tak betul ni tadi. Dan ini dibuktikan oleh uh, kajian yang dilakukan oleh Lewandowski, Eck, Seffert, uh, Schwartz and Cook pada tahun 2012. Juga kajian oleh Prussian dan Riley pada tahun 2017 bahawa uh, memaksa uh, satu uh, maklumat yang tepat untuk membantras uh, salah faham yang dipegang oleh... Uh, orang yang berikutnya uh, tidak mencapai maksud bahkan menjadikan mereka itu lebih berkeras dengan salah faham mereka maka uh, salah satu kajian uh, yang wujud dalam uh, dalam sains pembelajaran tentang macam mana nak betulkan uh, kesilapan ini tadi adalah dengan menggunakan satu teknik yang dikenali sebagai refutational teaching uh, yeah. refutational teaching ini uh, terkandung di dalamnya Uh, tiga langkah uh, induk iaitu yang pertamanya adalah adalah facts uh, yang keduanya ialah refutation dan yang ketiganya adalah inoculation dan ini uh, di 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 uh, rekodkan kajian ini dilakukan oleh Guzzetti pada tahun 2000 begitu juga dengan uh, La dan juga Kendo and O'Brien pada tahun 2016 yang mana uh, Berdasarkan kepada teknik refutational teknik ini, first of all, you need to start with the correct information. Mula-mula uh, kena mulakan dahulu dengan uh, mendatangkan uh, fakta yang uh, betul. Uh, dalam kes yang saya sebutkan tadi, misalnya kita perlu uh, jelaskan faktanya bahawa noisy environments lead to distraction and can decrease learning. Kajian-kajian um, menunjukkan bahawa persekitaran yang terlampau tunggang-langgang yang yang chaos yang terlampau banyak Uh, hiasan stimulation ini akan menjadi uh, gangguan distraction dan me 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 merosotkan pembelajaran kemudian, after that you would present the misunderstanding for example, uh, some people believe that a visually stimulating environment can help uh, children learn and that this means that classroom should include lots of bright decoration selepas so, kita terangkan apa yang betul kemudian kita jelaskan uh, mengapakah perkara ini Uh, diketengahkan, ini adalah kerana wujudnya uh, salah faham di, ses di kalangan uh, setengah kita yang percayai bahawa persekitaran pembelajaran yang uh, dipenuhi dengan uh, stimulasi akan mendorong pelajar-pelajar, jadi sebab itu kelas mesti terang-benderang uh, ceria dan penuh dengan pelbagai uh, hiasan. Jadi um, now comes the refutational stage uh, explain why this is not true <coughs> kemudian barulah kita pergi kepada bahagian yang yang pertama tadi ialah facts yang betulnya apa yang salahnya apa kemudian yang keduanya tentang uh, refutational uh, dan refutational ini kita uh, mem mem memberikan tumpuan kepada kepada persoalan mengapa why uh, yeah. uh, here you would bring the evidence referring back to the original factual correct statement Uh, bawa balik perbincangan kepada Mengapakah dakwaan yang pertama tadi begitu um, salah faham tentang kajian ke atas um, ke atas tikus uh, tadi kemudian yang keduanya um, uh, sensory deprivation itu uh, maksudnya berbeza ya sensory deprivation itu merujuk kepada sensory deprivation yang ekstrim <coughs> dalam keadaan yang biasa sederhana anak-anak uh, itu cuk mempunyai cukup. Uh, rangsangan untuk membolehkan dia fikir. Sudah tentu galakan-galakan stimulation adanya beberapa uh, maklumat gambar yang munasabah itu berguna. Tetapi jangan keterlaluan dan berlebihan sangat kan. Uh, ni tadi finally you can baru kita masuk uh, kita jelaskan kenapa ni tadi. Kemudian yang ketiga barulah kita masuk kepada bahagian inoculate. Inoculate your audience against the incorrect information by reminding people Uh, of the types of incorrect arguments that tend to come up and how you can refute them for instance an argument for visual stimulation in the classroom might be but children do not learn when they experience sensory deprivation In the inoculation phase, you would remind your audience that this claim only applies to extreme sensory deprivation rather than lack of bright picture in the classroom. You can read more about this method in uh, Annette Taylor's uh, guest post on our blog blog yang saya letakkan tadi. Jadi kata dia di bahagian inoculation kita jelaskan seperti yang saya sebutkan tadi bahawa uh, ini um, salah faham ini. Uh, terjadi apabila wujudnya tanggapan yang tersasar daripada asas utama uh, tentang apakah yang sebenarnya uh, jadi kita tidak harus memahami sensory deprivation itu sebagai um, uh, tidak cukupnya rangsangan di dalam uh, bilik darjah justru kita perlu mencerahkan, menceriakan bilik darjah uh, secara semaksimum mungkin untuk meningkatkan kualiti pembelajaran kerana itu bukan sahaja tidak berasaskan kepada uh, kajian yang benar bahkan juga kajian yang benar membuktikan sebaliknya bahawa apabila terlampau banyak um hiasan perkara-perkara uh, yang yang pelbagai uh, di keliling bilik darjah itu boleh menyebabkan para pelajar distracted uh, dan hilang tumpuan daripada pembelajaran mereka uh, the important thing is to focus as much as possible on the correct information rather than repeating the misconception over and over again the repetition could actually increase beliefs of the misunderstanding by causing it to feel more familiar Uh, ya yeah. kalau kita kita kena fokuskan kepada um, um, menerangkan yang betulnya ialah apa dan bukannya dok ulang-ulang tentang salah faham-salah faham yang berlaku kerana mengulang aspek tersebut berulang-ulang kali boleh meningkatkan kepercayaan seseorang terhadap benda yang salah tadi kerana ia telah menjadi sesuatu yang uh, kita lebih familiar, dan bila kita rasa kita lebih familiar, maka dia lebih uh, melekat di dalam uh, memori kita untuk jangka masa yang panjang, seperti yang dibuktikan oleh Peter and Koch uh, pada tahun 2016. Jadi inilah di antara beberapa uh, perkara yang ingin saya uh, kongsikan uh, dengan harapan uh, sebescikit daripadanya ada membekalkan sesuatu yang berguna untuk kawan-kawan guru-guru yang terbabit di dalam mengajar dan juga belajar justru saya menyeru kepada rakan-rakan guru yang khususnya yang bertugas di sekolah-sekolah swasta, sekolah, sekolah agama swasta antaranya untuk tidak terperangkap dengan rutin mengajar mengulang benda yang sama Uh, daripada satu kelas ke satu kelas dari satu tahun ke satu tahun tetapi perlu membuat uh, pelaburan dari segi masa dari segi tenaga proses untuk uh, membaca dan mendapatkan latihan untuk me mengukuhkan uh, dua cabang pengetahuan yang diperlukan iaitu pedagogical content knowledge ini merujuklah kepada apa yang anda mengajar di sekolah dan yang ketiganya adalah pedagogical knowledge itself ya yeah, yang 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 diperlukan uh, pada tahun 2015 dulu kita telah memulakan sedikit inisiatif melalui uh, workshop yang dikenali sebagai wipe uh, workshop on Uh, pedagogi uh, sebagai pendedahan awal tentang hal-hal yang bersangkutan dengan ped pedagogi uh, dari perspektif uh, pendidikan Islam uh, dan kita harap uh, momentum itu walaupun sudah 3 tahun yang lalu ataupun tiga tahun kurang lebih kuranglah 3 tahun yang lalu uh, momentumnya dapat diteruskan melalui Wasilah wasilah yang pelbagai yang ada di uh, sekitar kita Insyaallah. Manakala bagi guru-guru yang sudah pun berlesen dan merupakan graduan daripada IPG Fakulti Pendidikan, janganlah disiasiakan ilmu pengetahuan yang pernah dipelajari berkaitan dengan uh, pedagogi dan juga sains pembelajaran ini uh, sebaliknya sentiasa menjadikan ia sebagai um, apa ni uh, sebagai uh, alat senjata dan juga pelindung kepada diri untuk sentiasa melaksanakan proses mengajar dan mengajar tersebut secara yang sebaik mungkin sebagai satu amanah daripada daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sekada itu terima kasih saya ucapkan kepada rakan-rakan yang sudi untuk bersama-sama di dalam sesi live kita pada malam ini dan <coughs> juga terima kasih kepada Tuan Syafiq ya, Yang menyampaikan mesej kata manjung jelas kan Jauh tu manjung Daripada Kutub Utara ni sampai ke manjung Jadi saya kira sekadar itulah Dan saya harap manfaatkanlah link yang saya letakkan di situ TheLearningScientist.org Untuk rujukan warga pendidik semua Uh, ada sebarang soalan ke? Kalau ada soalan saya boleh ambil dan kalau tak ada kita boleh uh, sudahkan sesi kita ni lah. <coughs> okay, jadi saya kira sekadar itu. Uh, terima kasih uh, semua. Uh, sekian. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.